Apa yang mesti lakukan sebelum masuk ke masjid? Sebelum masuk masjid, Pak, ya udah Apa jelas berwudu kan, Pak. ada satu yang ketinggalan itu, rugi itu. Ada satu pahala Apa, yang Pak? ketinggalan itu. Sepupu Nabi Isa siapa? Lupa saya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jemaah Keling dan siapa saja mengikuti program kita pada hari ini. Sebenarnya di bulan yang mulia ini, bulan Ramadan ya, penghulu kepada segala bulan. Kerana kita dalam hidup ini penghulu-penghulu memang ada dia punya. Kalau bahasa Melayu penghulu. Ya. Kalau dalam bahasa Indonesia Sama, penghulu juga. Penghulu juga, ketua ya. Ketua. Pemimpin. Pemimpin segala bulan itu adalah bulan Ramadan. Pemimpin segala hari itu adalah hari Jumaat. Sebab itu kalau dalam orang Melayu sering berpantun ya, banyak hari di antara hari tidak semulia hari Jumaat. Banyak nabi antara nabi tidak semulia Nabi Muhammad. Dan kita harus bersyukur kerana kita ini terpilih untuk menjadi umat Nabi Muhammad ya. Kerana umat Nabi Muhammad ini banyak keistimewaan-keistimewaannya. Jadi pada hari ini topik yang ingin kita sharing sedikit ini adalah topik berkenaan dengan Isra Mi'raj. Isra Mi'raj ya. Miguel faham Isra Mi'raj ya Miguel? Paham, Pak. Kalau dalam bahasa Arab tu dibilang Isra wal Mi'raj. Isra itu adalah perjalanan melalui darat. Kisahnya Isra itu sebenarnya secara detailnya panjang itu. Jadi kalau detailnya biarlah kita belajar, kita melihat daripada kita yang lain. Benar. Kerana di saat apabila dibawa oleh Jibril itu, Rasulullah bersama dengan Jibril perjalanan melalui darat itu ada beberapa tempat yang disinggah. Salah satu tempat yang singgah itu adalah Yathrib. Dia singgah sebelum pergi kepada Baitul Maqdis, dia singgah di situ. Ya. Kerana ini Jibril memberi satu tanda bahawa satu ketika nanti memang Rasulullah akan berhijrah ke Yathrib. Contohnya begitu ya. Dan akhirnya dia pergi ke Masjidil Aqsa itu ya. Sebelum berangkat ke langit, Rasulullah itu solat di situ. Dia menjadi imam dengan makmumnya para nabi. Jadi itu menunjukkan satu keseimbangan Nabi Muhammad itu. Walaupun Rasulullah itu seorang nabi dan rasul yang terakhir, tetapi di dalam solat itu baginda sallallahu alaihi wasallam itu baginda menjadi imam. Dipercayai ulama mengatakan bahawa solat apa yang dilakukan oleh Rasulullah itu? Solat apa Miguel? Solat apa itu, Pak? Solat tahiyatul masjid. Ulama-ulama di dalam kitab menceritakan bahawa solat yang dilakukan oleh Rasulullah itu adalah tahiyatul masjid. Untuk menghormati masjid. Untuk menghormati masjid. Kerana sebenarnya salah satu solat sunnah yang dituntut kepada warga-warga umat Islam ini adalah solat sunat tahiyatul masjid ya. Dan kadang-kadang kita ni terlupa. Allah ini telah menyediakan pahala-pahala yang bonus gitu. Sebagai satu contoh ya, banyak daripada kalangan kita ni bila dia masuk ke masjid saja, dia langsung saja ke masjid. Macam Miguel kalau masuk ke masjid, apa yang mesti lakukan sebelum masuk ke masjid? Sebelum masuk masjid, Pak, ya udah jelas berwudu kan, Pak. Yalah berwudu, kemudian? Ya masuk kalau tergantung lihat ininya, Pak. Biasa sholat sunnah. Oh gitu ya? Ya. Ada satu yang ketinggalan itu, rugi itu. Ada satu pahala yang ketinggalan itu. Sebelum masuk saja dalam masjid, niatkan itikaf. Aku niat beritikaf, sunat itikaf kerana Allah Ta'ala. Itu dapat pahalanya itu. Kita masuk saja masjid, kita niatkan itikaf. Jadi selagi kita di situ, nanti kita dapat pahalanya. Dan itu sebenarnya, Allah ni sebenarnya kalau kita menceritakan tentang syurga dan neraka ini, Allah tidak menciptakan neraka untuk kita sebenarnya. Tetapi kerana orang yang degil ini terpaksa masuk ke situ, sebenarnya Allah menciptakan syurga ni buat kita. Jadi sebab itu Allah menyiapkan banyak macam-macam bonus ini. Ingat itu ya.
mulai daripada saat ini sebelum melangkah kaki kita ke masjid itu, Niat. orang tua membicarakan bahawa bila masuk masjid mula dengan langkah kanan, kata dia kan, niatkan itikaf itu. Kalau kita nggak faham bahasa Arab pun kita ngomong dalam bahasa kita. Ya. Simple saja. Aku niat beritikaf di masjid kerana Allah Taala. Dapatlah kita pahala itu. Saudara-saudara yang saya sayangi sekalian, waktu Mi'raj pula, kita naik burak lah. Bukan kita naik burak, maksudnya Rasulullah naik burak. Jadi ini ada pertikaian. Kadang-kadang manusia ni suka berbahas. Rasulullah tu dia berhijrah Mi'raj itu, Isra Mi'raj itu, ada golongan-golongan yang mengatakan bahawa Rasulullah itu berangkat ke langit itu dengan rohnya saja, ibarat kayak macam mimpi begitu. Mimpi saja, begitu dengan Allah, langit pertama, jasadnya tinggal di bumi, tetapi cuma roh saja yang naik ke atas. Kalau Miguel bagaimana, Miguel? Saya yakin bahwa Rasulullah melakukan Isra dan Mi'raj itu dalam kondisi sadar. Sadar, ya. Kerana ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah wal jamaah, kita harus meyakininya, mempercayainya bahawa sesungguhnya penghijrahan Rasulullah Mi'raj itu dengan jasadnya sekali. Ya. Sebab jasad Rasulullah ni mulia. Jadi jasad yang mulia tu akan pergi ke tempat yang mulia. Ya. Jadi dia pergi ke Sidratul Muntaha, bertemu dengan Allah itu kan, 7 lapis langit. Kita faham ya, banyak ustaz-ustaz menceritakan, ulama-ulama menceritakan bahawa di saat 7 lapis langit itu Rasulullah bertemu dengan 8 nabi. 8 nabi. Nabi semuanya ada berapa? Ada 25, Pak. Itu yang wajib kita ketahui. Ya. Sebenarnya nabi ini banyak. Dia kurang lebih 120,000 nabi ini. 120,000 nabi ini ya. Tetapi kenapa daripada 120,000 itu yang Allah bertemukan dengan Rasulullah itu cuma 8 saja. 8 saja. Jadi ulama-ulama mentafsirkan, kalau kita mengkaji di situ pasti ada alasan keistimewaannya di situ ya. Sebagai satu contoh, di langit yang pertama Rasulullah ketemu dengan Di langit yang pertama, Pak. Ya. Lupa saya. Lupa. Langit yang pertama Rasulullah ketemu dengan Nabi Adam. Kenapa harus ketemu dengan Nabi Adam? Ya. Kerana Penghulunya manusia. penghulunya manusia lah. Kalau kita bicara dalam itu, kita punya, kalau orang Melayu sering kita bicara itu alung kita lah, banglong kita kan. Kita harus respect dia lah, orang yang tertua. Orang yang tertua kan. Ciptaan Allah daripada tanah yang pertama, ciptaan itu. Ras manusia pertama. Ibaratnya kita harus respect lah kan. Harus respect. Itu yang pertama. Lapisan langit yang kedua? Yang kedua siapa, Pak? Yang kedua ketemu Nabi siapa, Pak? Rasulullah. Nabi Isa dengan? Dengan Nabi Yahya. Sepupu Nabi Isa siapa? Lupa saya. Ya, benarlah itu ya. Benarlah itu ya. Itu kenapa dia ketemukan dengan Nabi Isa? Dia ketemu dengan Nabi Isa dan Nabi Yahya itu kenapa? Kenapa ya? Pelajarannya di apa itu ya? Nabi Yahya ini adalah sepupu. Nabi Yahya ini adalah anak Nabi Zakaria. Dia sepupu kepada Nabi Isa. Nabi Isa. Jadi intinya di situ, salah satu yang bisa kita pelajari di situ bahawa seorang yang soleh menyayangi, dekat dengan orang yang soleh, mereka ni akan bersama nanti. Mereka nanti akan bersama. Macam kita nantilah, kalau kita menyayangi, dekat dengan orang yang soleh, insya-Allah kalau kita masuk syurga nanti kita akan bersama. Amin. Dekat balik dengan orang yang soleh itu tadi. Jadi seorang Nabi Isa ini dengan sepupunya Nabi Yahya ini, mereka kedua-duanya adalah makhluk manusia yang soleh. Manusia soleh ya. Sebagai satu contoh, macam langit ini kan ada malaikat-malaikat yang jaga kan. Harus walaupun yang datang itu Jibril dan Rasulullah harus bagi salam dulu kan. Ditanya oleh langit itu,
siapa itu? Aku Jibril. Siapa yang bersama kamu? Muhammad. Apakah Muhammad telah diangkat menjadi rasul? Ya, sudah katanya kan. Jadi akhirnya mereka memberi salam kan. Wahai manusia yang soleh, anak yang soleh, selamatlah, begitulah ya, selawat dan salam kepada Nabi Muhammad. Begitulah menghormatinya itu. Itu yang kedua, ya. Langit yang ketiga siapa pula itu? Siapa Pak? Siapa Pak? Oh itu. Langit yang ketiga itu Rasulullah bertemu dengan Nabi Yusuf. Bila Rasulullah bercerita dengan teman-teman, dengan para sahabat, dengan para sahabat ya. Kerana kadang-kala istilah benda gitu tu kita faham dikit pun cukuplah ya. Dia intinya siapa yang dikatakan sahabat, macam kita ni dikatakan saudara. Kan Rasulullah satu saat waktu sedang istirahat di kebun, di taman gitu, di kebun ya, kebun buah-buahan, dia bilang aku kangen dengan saudara. Kan sahabat bertanya, bukan aku ni saudara kamu, bukan aku ni saudaramu ya Rasulullah, kamu ni adalah sahabatku. Yang dikatakan sahabat itu orang yang walaupun sebentar pernah bertemu dengan Rasulullah, itu dikategorikan sebagai sahabat. Orang yang tidak pernah bertemu dengan Rasulullah itu dikategorikan sebagai saudara. Nabi Musa itu di saat ketemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tadi, Nabi Musa ini menangis. Kenapa dia menangis?